kembali dengan saya Cikgu Ila Abdul untuk mata pelajaran Pengurusan Diri KSSR Pendidikan Khas Tahun 2. Dan topik kita pada hari ini ialah memakai pakaian bercangkuk. Objektif untuk PDPR pada hari ini ialah 1.3.1 memakai pakaian berbutang, berzip dan bercangkuk. Saya ulangi, objektif untuk hari ini ialah memakai pakaian berbutang, berzip dan bercangkuk. Tetapi pada hari ini kita hanya akan fokus kepada pakaian yang mempunyai palang dan cangkuk. Palang dan cangkuk. Terdapat 3 langkah untuk mencangkuk. Langkah 1. Pegang palang menggunakan sebelah tangan, manakala sebelah tangan lagi memegang cangkuk. Langkah 2. Masukkan bahagian cangkuk ke dalam bahagian palang. Langkah 3. Pastikan cangkuk masuk sepenuhnya di bahagian palang. Amali. Terdapat 3 langkah untuk mencangkuk. Langkah pertama, sebelah tangan memegang bahagian palang dan sebelah lagi memegang bahagian cangkuk. Langkah 2. Masukkan bahagian cangkuk ke dalam bahagian palang. Dan langkah 3. Pastikan bahagian cangkuk masuk sepenuhnya di bahagian palang. Saya akan besarkan untuk sama-sama kita membuat amali. Ini adalah contoh pakaian yang mempunyai cangkuk. Ini adalah samping. Di sini adalah cangkuk. Cangkuk dan palang. Saya ulangi untuk amali, terdapat 3 langkah. Langkah pertama, sebelah tangan memegang palang. Bahagian palang dan sebelah tangan lagi memegang bahagian cangkuk. Langkah kedua, masukkan bahagian cangkuk ke dalam bahagian palang. Masukkan bahagian cangkuk ke dalam bahagian palang. Langkah ketiga, pastikan bahagian cangkuk masuk sepenuhnya di bahagian palang. Dah masuk sepenuhnya. Senang untuk memakai pakaian bercangkuk. Dan untuk membuka cangkuk, pegang satu bahagian cangkuk dan satu bahagian sebelah tangan lagi memegang bahagian palang dan keluarkan cangkuk daripada palang. Mudah sahaja. Tugasan. Hantarkan video murid mencangkuk pakaian yang bercangkuk. Sekian saja PDPR kita pada hari ini. Dan kita akan bertemu lagi untuk mata pelajaran pengurusan diri KSSR Pendidikan Khas Tahun 2. Dan topik akan datang ialah kita akan mempelajari cara-cara untuk mandi.
cara-cara mandi. Jumpa lagi. Jangan lupa untuk subscribe Ila Abdul.